I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. Lisa dekat Souq Naif. So Souq Naif ni dia berjual kiranya macam pasar jual abaya. So kat belakang ni nampak tak? Banyak abaya yang cantik-cantik, semua design yang best. So kalau korang datang ke Dubai, jangan lupa datang ke Souq Naif untuk beli baju abaya. Dan kat sini boleh tawar-menawar. So kalau macam korang macam dah suka dengan satu design tu, korang bolehlah start tawar.